sini juga gitu cara kan, loh. Kenapa lemah ya? Ini Datuk Peter Anthony tidak hadir ke mahkamah ekoran mengalami masalah vertigo. Pada pagi ini, seperti yang anda semua telah dimaklumkan sejak minggu lalu oleh SPRM, itu saya boleh tengok ramai yang hadir pada hari ini, bahawa Dato' Peter Anthony sepatutnya dituduh di mahkamah. Saya dimaklumkan dan mahkamah telah dimaklumkan bahawa apa yang berlaku adalah Dato' Peter yang sepatutnya mengambil kapal terbang dari Sabah lebih kurang lewat petang semalam, telah pun di apa nama ni, how are you, telah pun mengalami kesakitan vertigo dan dimasukkan ke hospital KPJ di Kota Kinabalu. Dan di atas sebab tersebut, walaupun bakal penjamin beliau memang hadir di sini dan juga peguam peribadi beliau di Sabah iaitu Encik Martin pun hadir di sini untuk tujuan pelantikan saya, maka mahkamah telah dapat bantahan daripada pihak SPRM telah menetapkan satu tarikh sebutan semula, iaitu pada 10 hari bulan Julai yang akan datang bagi tujuan pertuduhan dibaca di Mahkamah Undang 14 kelak. So that's the situation. Tidak ada pertuduhan dibaca sebab OTP tak dapat hadir dan pertuduhan cuma akan dibaca pada 14 hari, 10 hari bulan Julai di Mahkamah Undang 14. Okay? Any questions? Sepatutnya berapa pertuduhan dituduhan ini? Saya difahamkan sepatutnya cuma satu pertuduhan. Tapi apakah pertuduhannya, kita akan dapat maklum pada 10 hari bulan. Hanya dia maklumkan tadi bahawa aku ni tertidur tidak menunjukkan sejenis sakit. Tak, dia macam ni. Beliau telah dimasukkan ke ward dan saya difahamkan bahawa hospital tersebut, doktor-doktor mereka tidak wujud di klinik untuk menyediakan surat pada hari Ahad malam. So mereka akan dimaklumkan dan aku janji telah diberikan kepada mahkamah bahawa secepat kami menerima sijil dan juga laporan ringkas doktor apakah bentuk dan rawatan yang diperolehi dan berapa lamakah tempoh rehat beliau akan dimajukan kepada mahkamah di sini, Mahkamah Nombor 8 yang telah menyebut kali pertama dan juga di mahkamah asal di Mahkamah 14 kelas. Okay? Jadi di tahap ini saya dan pihak-pihak yang berada di sini cuma dapat maklumkan kepada mahkamah apa yang kita dimaklumkan dari Sabah. Datuk, you are the lawyer appointed for this case, right? Two parts there. I'm not a Datuk. Second part is yes. Cik Martin came on behalf of Mr. Peter, Datuk Peter, way back on Saturday evening and appointed me to handle the matter. Report later on. Yeah. Okay. Alright. Thank you very much. The rest we wait for 10 hari bulan. Yeah. And I hope you don't get any further invitation from SPRM. You know the date. Alright. Thank you, Tuan. Okey, Datuk Peter Anthony tidak hadir ke mahkamah hari ini kerana mengalami masalah vertigo dan telah dimasukkan ke hospital KPJ Kota Kinabalu lewat petang semalam. Peguam beliau Hanif Katri telah submit tiket travelling OKT dari Sabah ke Kuala Lumpur sebelum dimasukkan ke hospital. Jadi tarikh 10 Julai 9 pagi di mahkamah session jenayah 14 adalah tarikh sebutan semula kes. Jadi itu sahaja dari saya, Irfan Syahmi, Malaysia Gazette. Jangan lupa untuk turn on live notification Facebook. Jangan lupa untuk subscribe kami di YouTube. Dan tak lupa juga news portal kami di www.malaysiagazette.com. Jadi itu sahaja. Terima kasih.